Assalamualaikum, salam keluarga Malaysia. Berita Wilayah edisi Rabu 16 November 2022 membawakan laporan terkini seluruh negara. Saya Nurul Hidayah Nawai, berikut paparan utama petang ini. Calon BN diingat terus kerja keras menangi PRU 15. Dapatan kajian badan bebas tentang PRU 15 hanya propaganda pihak tertentu. Saudara, lintas langsung dari Sabah, Sarawak dan Pulau Pinang mengisi paparan pada petang ini. Terus setia satu jam dalam berita wilayah bersama Pilih Satu. Semua calon Barisan Nasional BN diingatkan agar tidak berasa selesa dalam fasa akhir berkempen. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, mereka perlu terus bekerja keras bagi memenangi PRU 15 kali ini. Pilihan raya ni, anything can happen. Jadi jangan rasa complacent. Kita garanti menang. Sebab saya dah sebutkan, tidak ada siapa yang boleh declare mengatakan mereka garanti menang. Sesiapa saja, termasuk saya sendiri. Dan kita mesti bekerja terus sehinggalah malam 19 hari bulan dan apabila diisytiharkan keputusan. Sebelum itu, kita mesti bekerja terus. Jangan ada yang merasa selesa. Laporan kadang-kadang macam-macam kata kita 70%, 60%. Kita mesti bekerja terus. Beliau berharap agar soal pemilihan parti juga tidak dibincangkan ketika ini kerana ia hanya akan mengganggu tumpuan dan hubungan dalam parti. Saya boleh saja minta tolong ROS, tolak saja usul daripada UMNO supaya saya boleh bertanding lawan Presiden. Tetapi apa yang kita lihat adalah perkara itu tidak berlaku. ROS setuju ditangguhkan dan saya tak boleh bertandinglah kalau tangguh. Sebab saya bukan soal saya. Yang saya penting adalah soal parti. Kalau parti berpecah sebelum pilihan raya kerana ada pemilihan, mungkin kita kalah dalam pilihan raya, itu tidak ada makna. Perdana Menteri juga turut yakin BN akan kekal di Pahang dan berharap agar berlaku pertambahan kerusi kali ini berbanding pada pilihan raya ke-14 yang lalu. Beliau bercakap dalam sidang media selepas menghadiri majlis sembang santai bersama penduduk setempat di Dewan Orang Ramai Mengkarak Stesen Berpahang. Kajian yang dikeluarkan oleh badan-badan bebas yang mendakwa BN ketinggalan dalam pilihan raya kali ini dilihat sebagai propaganda dan perang psikologi pembangkang. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob meminta agar rakyat tidak terpengaruh dan berpandukan kajian itu semata-mata. Jangan kita terpengaruh. Ini merupakan cyber perang psikologi daripada parti pembangkang, iaitu untuk menarik golongan atas pagar yang masih belum membuat keputusan apabila tengok seolah-olah mereka menang, jadi akhirnya akan berpindah kepada mereka. Jadi jangan tertipu dengan daya seperti ini. Ya, yakinlah kalau kita dah sama BN, kita kekal bersama BN, dan seperti saya kata, kalau kita memberi penjelasan yang baik, survei itu tidak akan mempengaruhi pemikiran. Beliau bercakap dalam sidang media selepas menghadiri majlis sembang santai bersama penduduk setempat di Dewan Orang Ramai Mengkarak Stesen Berpahang. Polis sedang mengesan individu yang membakar poster kempen wajah Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan calon BN Parlimen Kuala Kedah Datuk Dr. Mashita Ibrahim. Insiden berlaku di Kampung Gelong Air, Mukim Gunung semalam. Ketua Polis Daerah Kota Star ACP Ahmad Syukri Mat Akhir berkata pihaknya menerima laporan yang dibuat oleh petugas BN.
Unit forensik melakukan siasatan di tempat kejadian bagi mengesan pelaku. Polis membuka kertas siasatan mengikut Seksyen 4A-1 Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954, Seksyen 435 Kanun Keseksaan kerana Kesalahan Membakar. Sementara itu, Naib Ketua UMNO Bahagian Kuala Kedah, Dato' Abdul Muttalib Harun yang mewakili Dato' Dr. Mashitah berharap semua pihak perlu matang dan tidak melakukan sebarang provokasi ketika berkempen. 14 kertas siasatan dibuka terhadap insiden yang berlaku sepanjang kempen PRU15 di Kelantan. Antaranya melibatkan perbuatan khianat merosakkan bendera dan poster, laporan fitnah di media sosial serta penularan berita palsu yang mengaibkan. Separuh daripada kes berkenaan selesai dan pendakwa raya akan menentukan tindakan bagi kes terbabit. Dan kita juga melihat kepada kumpulan-kumpulan yang bergiat aktif dalam pemasangan bendera ni, yang rasanya mereka ini, pertelikahan antara mereka menyebabkan berlaku begitu. Bukan soal parti, saya rasa. Jadi itulah 14 siasatan ini, saya rasa satu, bukanlah banyaklah mana kes-kes yang kita dapat tangani dengan baik. Dan insyaAllah tidak ada lagi kes-kes yang dilaporkan. Datuk Muhammad Zaki berkata demikian di Kelantan FM. Turut ditahan 5 suspek di bawah Seksyen 147 Kanun Keseksaan berkait kejadian rusuhan yang berlaku di Kuala Krai. Seorang lelaki ditahan petugas pasukan rondaan Provos Tentera Laut Protela TLDM Lumut selepas mengedar risalah parti politik dalam pangkalan TLDM. Lelaki itu dikesan melakukan kesalahan di dalam kawasan yang telah diwartakan tempat larangan. Ketua Polis Perak Datuk Muhammad Yusri Hassan Basri berkata, kes tersebut disiasat di bawah Seksyen 24B Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954. PDRM Perak menasihatkan semua parti bertanding supaya mematuhi segala peraturan yang telah dikuatkuasakan sepanjang tempoh berkempen. Ini termasuk larangan di kawasan yang diwartakan sebagai kawasan larangan seperti dinyatakan dalam Akta 298, Akta Kawasan Larangan dan Tempat Larangan 1959. Dalam pada itu, Polis Perak telah meluluskan 402 permit bagi tujuan aktiviti berkempen semalam. Calon Pakatan Harapan PH Parlimen P017 Padang Surai M. Karupaya meninggal dunia di Hospital Kulim Kedah pukul 2.27 petang tadi. Berita kematian itu disahkan Ketua Polis Daerah Kulim, Superintendent Muhammad Rizwan Saleh. Melalui laman Facebook, Ketua Setiausaha Pakatan Harapan Saifuddin Nasution Ismail turut memaklumkan berita pemergian mendiang. Saifuddin yang mewakili PH turut menzahirkan ucapan takziah buat keluarga mendiang. Mendiang merupakan bekas pegawai Waran 1 Angkatan Tentera Malaysia dan Ketua Cabang Keadilan Padang Surai. Pada PRU14 lalu, mendiang memperoleh majoriti 8,813 undi di kawasan parlimen ini. Program penunaian bantuan keluarga Malaysia BKM fasa 4 diteruskan hari ini di Kuala Selangor. Sejumlah 32,000 penerima dengan nilai bantuan sebanyak RM12 juta akan menerima bantuan berkenaan. Majlis penyerahan BKM itu turut dihadiri Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul, Tengku Abdul Aziz. Berapa ramai yang terima? Sebenarnya di Kuala Selangor ini sendiri ada 32,000 penerima dan jumlahnya RM12 juta. Ini sedikit sebanyak saya percaya dapat membantu rakyat di Kuala Selangor dan juga rakyat Malaysia yang telah menerima ini. Beliau yang juga calon BN bagi Parlimen Kuala Selangor menghadiri program bersama Lembaga Hasil Dalam Negeri. Tambahnya, BKM Fasa 4 di Kuala Selangor ini jumlah yang diterima sehingga RM900 mengikut kategori kelayakan masing-masing. Saya berterima kasih sangat-sangat kepada yang memberi BKM kepada saya dan yang memberi pun bersyukur sangat saya dapat menerima kepada Allah. Jadi saya dah ucapkan banyak-banyak terima kasih. Terima kasih kepada kerajaan bagi makcik. Makcik pun ada anak istimewa satu rumah.
Penyerahan berlangsung sehingga 18 November nanti. Ini termasuk 4,000 penerima tunai dengan nilai sebanyak RM1 juta. Individu yang pertama kali mengundi pada PRU15 terus didekati calon bertanding di 15 Parlimen di Kedah. Berdasarkan statistik SPR, Kedah mempunyai pengundi muda berdaftar berusia 18 hingga 20 tahun berjumlah 106,007 orang. Wartawan Firdaus Mokhtar mendekati pengundi muda menjelang pilihan raya Sabtu ini. Menurut SPR yang dikemaskini setakat 9 Oktober lalu di Kedah, pengundi muda telah berdaftar berusia 18 hingga 20 tahun lelaki 54,262 orang, manakala perempuan 51,745. Sementara itu, 21 hingga 29 tahun lelaki dan wanita 357,971 orang. Kematangan pelajar-pelajar untuk mengetahui hala tuju politik negara memberi kesan 5 tahun akan datang. Khususnya di negeri Kedah yang terkenal di lapang padi, negeri perindustrian, pertanian, perkilangan dan sektor pelancongan yang mampu memberi peluang pekerjaan selain kemampuan jalur lebar internet untuk mereka membuat perniagaan atas talian. Bagi golongan muda dikenali pengundi 18 ditemui, mereka turut merasai pengalaman pertama ikuti kempen-kempen mersi atas talian atau bersemuka wakil rakyat mereka di kawasan masing-masing. Kami sebagai fresh graduate pun kebanyakannya ada yang tak yang bila minta mohon pekerjaan ada yang tak dapat, ada yang masih menganggur pun ada. So diharap kami itu dapat. Hasrat saya sebagai anak muda adalah supaya kerajaan baru dibentuk mampu untuk mengubah dimensi dan pentadbiran negara. Saya ikuti perkembangan politik di tempat saya tu, macam ada yang berkempen dekat TikTok, Twitter juga, macam dia pun macam nak buat pembaharuan lah kat tempat tu. Ada dari segi macam peniaga-peniaga tu nak bantu peniaga-peniaga macam tu. Harapan saya untuk kerajaan yang akan datang, dia dapat menjaminkan peluang pekerjaan kepada mahasiswa, terutamanya yang baru tamat pengajian di universiti. Sementara itu, rata calon-calon bagi Parlimen di Kedah ditemui, mereka sudah pun mempersiapkan manifesto masing-masing untuk menawan hati pengundi muda pertama kali memilih pada PRU15 ini. Anak muda ni dia nak peluang pekerjaan yang banyak. Yang kedua, yang mana tak berapa berminat dengan bekerja dengan majikan, nak berniaga, dia orang berminat untuk pinjaman yang mudah dan mesra dan tak banyak birokrasi. Dan yang ketiga, dia orang sendiri nak kompleks-kompleks perniagaan yang kecil-kecil yang boleh jadi tempat lepak, yang ada wifi. Dan kita buat juga bantuan pelajar, awal pelajar yang nak masuk Paisa. Dan kita habis pun hampir 1,000 lah keseluruhan dengan belia daerah kita ni. Jadi saya ingat sumbangan yang saya buat kepada belia, kepada pelajar sekolah yang masuk institusi pendidikan tinggi, saya ingat ini semua membantulah. Seperti industri pelancongan, yang kita kata macam mana kita nak membangunkan bandar kita sebagai satu agriculture trading hub di sini. Ini amat penting. Kalau kita tak buat ini, memang tak ada kerja di sini. Cuma beri kerja, government semua, lebih itu peniaga-peniaga kecil. Anak-anak muda, memang mereka tidak interested. Kalau kita ada bangunkan, bangkitkan, kita punya industri perancungan di sini, berarti sub industri itu, seperti hotel online, dan makanan, food, pertama kali mengundi bagi golongan muda di Kedah dari pelajar untuk memilih wakil rakyat, sudah pasti apa yang dituntut menerusi manifesto setiap calon pada parti bertanding haruslah ditunaikan demi perubahan masa depan negara. Andalah penentu 5 tahun akan datang. Firdaus Mokhtar, RTM. Tarikh-tarikh penting seperti berikut.
Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA telah melaksanakan latih amal dan simulasi bersama Pusat Kawalan Operasi Bencana PKOB di seluruh negeri dan daerah. Simulasi ini perlu bagi memastikan segala bentuk bantuan ketika bencana diselaras secara sistematik. Basically, ini adalah antara persiapan yang kita buat, yang mana kita nak pastikan agensi melalui Pusat Kawalan Operasi Bencana ini dapat diselaraskan dengan baiklah. Sekiranya berlaku bencana nanti, mereka dapat bekerjasama bagi memastikan segala kerja berkaitan dengan pengurusan bencana. Sebagai contoh, dia membawa mangsa ke pusat pemindahan, pengurusan mangsa-mangsa banjir di pusat pemindahan dapat dilaksanakan dengan baiklah. Dalam pada itu, mana-mana bukan kerajaan yang ingin menyalurkan bantuan dinasihat membuat penyelarasan bersama bantuan PKOB di negeri dan daerah supaya tiada insiden lambakan bantuan. Beliau berkata demikian ketika ditemu ramah di Angkasa Puri. Baik saudara, sebelum ke paparan berikutnya, kita ikuti perkembangan cuaca semasa bersama pegawai Met Malaysia, Atika Marziah Mokhtar. Silakan Atika. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia pada petang ini untuk perkembangan cuaca yang terkini. Lembap di kebanyakan kawasan melibatkan semenanjung Malaysia pada petang ini dengan hujan beserta terbuk petir. Dicerap sedang berlaku terutamanya di negeri Kelantan, Terengganu, Pahang, Negeri Sembilan, Melaka, Johor dan juga di beberapa kawasan melibatkan bahagian pedalaman negeri Kedah, Perak dan juga Selangor. Walau bagaimanapun, keadaan cuaca lembap ini dijangkakan akan berangsur reda menjelang awal malam nanti kecuali melibatkan bahagian pedalaman utara semenanjung, bahagian pedalaman negeri Kelantan dan juga Pahang yang dijangkakan masih lagi boleh berterusan sehingga ke lewat malam nanti. Berlainan dengan negeri Sabah dan juga Sarawak, di mana keadaan cuaca adalah cerah di kebanyakan kawasan, kecuali hujan di satu dua tempat yang hanya dicerap sedang berlaku melibatkan bahagian tengah negeri Sarawak, bahagian pantai barat, Kudat dan juga Sandakan. Dan keadaan cuaca lembap ini dijangkakan akan berangsur reda menjelang awal malam nanti. Menerusi model ramalan cuaca yang terkini pula, Jabatan Meteorologi Malaysia menjangkakan terdapat kawasan penumpuan angin melibatkan bahagian pantai negeri Kelantan dan juga Terengganu serta melibatkan bahagian utara dan juga tengah negeri Sarawak pada 17 sehingga 19 November nanti. Dan keadaan ini berpotensi meningkatkan kelembapan di sekitar kawasan yang tersebut dan sekaligus boleh menyebabkan kejadian hujan lebat beserta terbuk petir dan juga ke angin kencang. Oleh itu, orang awam di kawasan yang terlibat diminta untuk lebih berhati-hati dan juga sentiasa mengikuti perkembangan cuaca dan amaran cuaca yang dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia dari semasa ke semasa. Baik, ini sahaja laporan cuaca yang dapat saya kongsikan pada petang ini. Untuk mendapatkan maklumat cuaca lebih terperinci, anda boleh layari laman sesawang kami di www.met.gov.my atau menerusi laman sosial media kami seperti yang telah tertera di sini. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia, saya Atikah Marziah. Assalamualaikum dan salam sejahtera.
Walaupun telah berusia lebih 90 tahun, seorang warga emas di Balik Pulau terus bersemangat untuk menunaikan tanggungjawab kepada negara 19 November ini. Untuk laporannya, kita bersama Zatul Ikmal Mohd Nor di Pulau Pinang. Teruskan, Zatul. Assalamualaikum. Ya, terima kasih. Lebih 150 belia di Nibong Tebal menerima sumbangan minyak hitam secara percuma. Ia merupakan inisiatif bersama pemuda BN Sungai Buaya dan Nibong Tebal. Ketua Pemuda BN Nibong Tebal, Muhammad Nur Hisham Ismail berkata, walaupun sumbangan tersebut tidaklah terlalu besar, namun ia sedikit sebanyak mampu meringankan beban golongan belia di kawasan itu. Tegasnya, program itu bukan dilakukan untuk memancing undi kerana ia telah dilaksana secara berkala sejak dahulu lagi. Keluar kita buat program ni dan sekurang-kurangnya kita boleh menerima pandangan dan juga saranan daripada mereka lah, khususnya untuk membangunkan di kawasan Parlimen Nibong Tebal ni. Program macam ni baru first time buat ke? Yang ni adalah program yang kali ketiga kita adakan. Kita buat secara berkala lah, dan saya ingat program pada hari ini nampak lebih jelas, sambutan cukup baik dan amat memberangsangkan. Turut hadir ketika sesi menukar minyak hitam, calon BN Nibong Tebal Datuk Sri RS Tanin Tiran. Hanya tidur 3 jam sehari, calon BN Parlimen Pematang Pau Datuk Muhammad Zaidi Muhammad Said menumpukan sepenuh masa untuk bertemu dan beramah mesra dengan penduduk sekitar kawasan itu sejak mula berkempen untuk PRU15. Peluang yang ada digunakan sebaiknya untuk bertemu rakyat. Setiap hari seawal subuh, beliau keluar dari rumah dan hanya pulang ke rumah kira-kira pukul 3 pagi. Baginya, mengambil tahu segala permasalahan rakyat setempat adalah tanggungjawab besar yang perlu digalas ketika ini. Sekarang ni saya boleh kata menghabiskan masa di luar daripada rumah dalam satu hari sekurang-kurangnya lebih kurang dalam 18 jam. Maknanya 18 jam saya ada di luar, saya ada di rumah 6 jam. Biasanya dalam satu hari, sekarang ini saya tidur dalam 4 jam begitu sajalah. 3 jam, 4 jam saja satu hari saya berehat waktu tidur saya. Lebihnya memang saya berada bersama rakyat. Saya rasa saya walaupun masa tidur itu, masa rehat itu tidak mencukupi, tetapi setiap kali saya berjumpa rakyat, saya begitu bersemangat kerana rakyat menunjukkan sokongan kepada saya. Zaidi turut menampilkan kelainan pada kempennya kali ini dengan membawa kumpulan Ultras Permatang Pauh untuk menghiburkan penduduk setempat menerusi nyanyian dan gendang yang dimainkan. Embun Nayan, seorang warga emas berusia 90 tahun, merupakan antara yang akan menunaikan tanggungjawab mengundi pada 19 November ini. Dia merupakan antara pengundi tertua di Parlimen Balik Pulau. Menurut menantunya Rosni Abdul Rahman, walaupun mempunyai masalah ingatan sejak 4 bulan lalu, namun dia masih bersemangat untuk mengundi. Dia umur dia 90 lebih dah, 90 lebih, 95 lah kot. Mengundi ni memang tiap-tiap kali mengundi, dia mengundi lah. Belah-belah kali lah dah tu. Saya mai pun, lah dah 30 tahun dah duduk sini dengan dia. Memang tetap kali mengundi dia pergi ke semua usaha tu je. Ni tahun ni tak tahu, dia tak sihat. Tak pun nak ingat dah. Nak boleh mengundi je dah, tak tahu tengok orang-orang ini bagi tahu aku nak mengundi. Dia tak mengundi pula kau dia lah. Beliau yang mempunyai 5 orang anak dan 15 cucu serta 10 cicit, kini menetap bersama anaknya di Sungai Rusa. Paparan itu mengakhiri berita dari Pulau Pinang. Kembali ke Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Zatul langsung dari Pulau Pinang. Baik, saudara, dua lagi kilang memproses ikan akan dibina bagi menampung permintaan yang tinggi terutama di Pantai Timur. Pengerusi Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM, Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal berkata setakat ini sebuah kilang di Besut telah siap dibina dan dijangka beroperasi sepenuhnya tahun depan.
Jelas beliau, masalah kekurangan bekalan isi ikan bukan baru dan sering berlaku setiap kali musim tengkujuh. LKM baru siap bina kilang dan tahun depan insya-Allah kita akan dapat menyediakan sebanyak 500 metrik tan isi ikan. Kilang yang dah siap tu di mana tu? Di Kuala Besut, Terengganu. Kita bersyadang untuk membuka satu kilang lagi di Kuantan dan satu kilang lagi di kawasan Sungai Tinggi ini. Beliau berkata ketika program Jelajah Prihatin LKIM bersama nelayan Sungai Tinggi di JT LKIM Kuala Terong, Sungai Tinggi. Dalam perkembangan sama, beliau turut memaklumkan LKIM bersedia menyediakan bot bagi membawa pengundi sekiranya banjir berlaku ketika hari pengundian. Bagaimanapun, bantuan tersebut hanya akan digerakkan selepas mendapat nasihat Angkatan Pertahanan Awam Malaysia. Baik saudara, kita ke Bumi Kenyalang. Antara fokus ialah mengenai peranan gabungan Parti Sarawak kepada pembentukan kerajaan persekutuan yang stabil dan kukuh. Perincian lanjut bersama Vanessa Mering. Silakan, V. Ya, dia Sarawak yang diterajui oleh gabungan Parti Sarawak GPS perlu menjadi sebuah parti yang kuat dalam menentukan masa depan negara. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg menegaskan walaupun Sarawak hanya diwakili 31 kerusi di peringkat parlimen, namun sekiranya GPS mempunyai wakil yang ramai, ia memainkan peranan penting kepada pembentukan kerajaan persekutuan yang stabil dan kukuh. Kita dari sudut nasional Sarawak. Tambah beliau, wakil GPS yang ramai juga akan membolehkan Sarawak mempunyai suara yang kuat untuk terus berjuang menuntut hak-hak yang termaktub dalam Perjanjian Malaysia 1963. Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari yang juga pengerusi GPS memberitahu suara yang kuat dari Sarawak turut bergantung kepada masyarakat Bidayuh melalui sokongan yang diterjemah kepada tiga calon GPS daripada kaum Bidayuh pada Sabtu ini. Mereka ialah Dato' Willy Mongin di Parlimen Puncak Borneo, Dato' Sri Richard Riot Jaim di Serian dan Lidang Disen untuk Parlimen Mas Gading. Beliau berkata demikian ketika merasmikan program Sarawak Ku Sayang di Pekan Siniawan Bau. Dalam perkembangan lain, Premier Sarawak memaklumkan projek menaik taraf Jalan Bau Kuching kepada lorong berkembar bakal menjadi kenyataan dalam tempoh 3 tahun lagi. Katanya tender projek terbabit akan dikeluarkan pada April tahun depan dan dianggar menelan kos lebih RM100 juta. Apabila siap kelak, ia akan memendekkan masa perjalanan dari Bau ke Kuching atau sebaliknya, selain akan memacu kepada lebih banyak pembangunan di Bau. Aktiviti perniagaan perusahaan kecil dan sederhana PKS di negeri ini terus diberi tumpuan oleh kerajaan negeri dengan menyediakan pelbagai bantuan, tidak kira dari segi kewangan atau bukan kewangan. Timbalan Premier Dato' Amarawan Tengali Hassan berkata 98% daripada perniagaan tidak hanya di Malaysia, malah seluruh dunia adalah terdiri daripada PKS termasuk mikro. Dato' Amar Awang Tengah menambah kerajaan turut menyediakan kemudahan perniagaan bagi menyokong kepada perkembangan PKS di negeri ini, termasuk menerusi bantuan khas Sarawak Ku Sayang semasa semua ekonomi terkesan akibat pandemik COVID-19. Di samping itu, jelasnya Sarawak turut mengambil inisiatif menubuhkan pejabat perdagangan dan pelancongan Sarawak Status di Singapura dan merancang untuk membuka dua lagi pejabat masing-masingnya di Brunei dan Indonesia. Dengan penubuhan pejabat tersebut, ia akan merancangkan lagi urusan perdagangan yang menjadi titik penghubung antara pengeksport dan komuniti perniagaan yang ada di ketiga-tiga negara tersebut, terutama dalam sektor pertanian, pelaburan serta pelancongan. Dato' Amar Awang Tengah berkata demikian semasa ditemu bual dalam program Kupa Kopi terbitan RTM di Kuching. Majlis Pemimpin Bersama Rakyat kini berlangsung di Kampung Setenggang Bau. Laporan lanjut bersama wartawan Siti Nadia Hazani. Silakan Nadia.
Terima kasih Vanessa. Saya kini berada di Dewan Sekolah Kebangsaan Sentrisa di Kampung Setengang di Bau, yang mana sebentar tadi kira-kira 2,000 penduduk kampung di kawasan ini dan juga kawasan terdekat telah berhimpun di Dewan ini untuk bersama-sama menyerikan lagi Majlis Pemimpin Bersama Rakyat, iaitu bersama Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Ingin saya kongsikan sedikit intipati dalam ucapannya tadi. Premier kita telah sekali lagi menegaskan perjuangan Sarawak tidak akan berhenti bagi mempertahankan hak-hak negeri, selain memastikan negeri ini bakal menjadi jantung kepada Malaysia. Pada majlis tersebut, seramai 30 murid dari 3 sekolah telah menerima peranti pembelajaran untuk pelajar sekolah menengah daripada Lembaga Multimedia Sarawak. Selain daripada itu, Premier kita turut memberikan sedikit berita gembira, iaitu di mana beliau telah meluluskan bantuan sejumlah RM1,910,000 untuk dana rumah ibadat agama-agama lain. Bantuan tersebut akan disalurkan ke 17 buah rumah ibadat agama-agama lain bertujuan untuk menaik taraf dan membaik pulih selain pembinaan dewan lain termasuk di Gereja St. Louis Kampung Rasul di Bau. Setakat ini saja laporan saya di Kampung Setengah ini dan kembali kepada Vanessa di studio. Terima kasih Nadia. Ya, tuai rumah berperanan penting memastikan penduduk rumah panjang, khususnya golongan muda, untuk keluar mengundi menjelang hari pengundian berbaki beberapa hari sahaja lagi. Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Dato' John Siki Tayai, menegaskan undi adalah penting untuk menentukan hala tuju negara. Nyalai kita ke tuai rumah, anang dulu nurun, tinggit-tinggit ke dirimpu, tang tesau rakyat ke pegawai kita. Rakyat ke pegawai kita, barumah panjai kita pun pedak awak ke rakyat ke tadi. Ngambil hak tidak ya, tanggungjawab tidak sebagai pengundi. Dato' John Siki berkata demikian semasa merasmikan program Kembara 76 di Rumah Panjang Viki Angkalom, Jalan Tatau Bintulu. Dalam pada itu, Pengarah Penyiaran Negeri Sarawak Nasrul Hakim Muhammad Noh berkata program showcase Kembara 76 yang berlangsung di Rumah Panjang Viki Angkalom, Jalan Tatau Bintulu adalah salah satu usaha RTM mendekatkan diri dengan masyarakat, khususnya di Rumah Panjang. Sebagai menghargai pendengar setia RTM, Nasrul Hakim menambah program yang membawakan pelbagai pengisian menarik untuk penduduk termasuk radio dari lokasi. Antara pengisian program itu ialah pameran bersama agensi dan jualan, pertandingan karaoke santai, DJ Corner dan penampilan artis anak Sarawak seperti Florence Low, Jimmy Nyaing, Nicole Itamedin, Stephen Mel dan Richard George. Terdahulu, Nasrul Hakim meninjau tapak bangunan baru Bintulu FM yang dijangka siap pada pertengahan tahun 2023. Beliau juga berharap bangunan baru itu nanti dapat memberikan lebih keselesaan buat kakitangan dan pegawai dalam melaksanakan tugasan secara lebih efisien. Kemungkinan kita akan melihat kepada penambahan kakitangan di Bintulu, mungkin dari segi pengukuhan pengstrukturan perjawatan yang kita ada. Kita akan aturkan balik mengikut keperluan. Itu yang kita sedang usahakan. Dalam siri lautan beliau ke Bintulu FM juga, beliau berkesempatan melawat tanah milik RTM di Kampung Jepak, Bintulu. Dengan itu, sekian berita dari Sarawak. Saudara, sama-sama kita saksikan program Untukmu Malaysia bersama Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg pada pukul 7 malam ini di TV1 dengan kupasan tajuk Stabil, Maju dan Makmur. Kita kembali bersama dia di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih V langsung dari Sarawak. Baik saudara, berita wilayah berehat seketika, kembali lagi selepas ini. Bagi menjalankan proses PRU yang ke-15 ini, gelanggang PRU 15 sudah dibuka. Andalah penentu kepimpinan dan masa depan negara. Ikuti liputan komprehensif PRU 15 dari seluruh negara mulai berita pagi hingga berita tengah malam. Laporan langsung dari ratusan lokasi sepanjang tempoh berkempen hingga ke detik keputusan rasmi. #MyPRU15 yang sahih DRTM.
Baik, saudara, kembali dalam berita wilayah kita ke perkembangan dari negeri di bawah bayu. Sokong calon GRSBN bagi membolehkan pelbagai rancangan pembangunan diteruskan di Sabah. Berita teruskan dengan perinciannya. Baik, dia. Pengundi di negeri ini perlu menyokong calon Gabungan Rakyat Sabah Barisan Nasional GRSBN dalam pilihan raya umum ke-15 PRU15 ini bagi mewakili suara Sabah ke Persekutuan. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata, ia juga bagi membolehkan pelbagai rancangan pembangunan diteruskan di negeri ini. Kalau kita mempunyai satu wakil rakyat daripada kerajaan, tentu mudah bagi kita untuk membantu rakyat kita di peringkat bawah. InsyaAllah kita yakin kita boleh mencapai angka 15, mungkin lebih lagi. InsyaAllah lah, itu keyakinan kita. Datuk Haji Ji yang juga pengerusi GRS ditemui media dalam program Pemimpin Bersama Rakyat di SJKC Kung Ming Tawau. Beliau turut berterima kasih kepada pengundi-pengundi demokrasi yang berkempen secara sihat di kedua-dua kawasan Parlimen Tawau dan Kalabakan. Sementara itu, Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Bung Mokhtar Radin berkata, mandat yang diberikan kepada rakyat dalam PRU 15 seharusnya digunakan sebaiknya untuk memilih pemimpin yang mampu mentadbir negeri dengan lebih baik. Usaha itu penting demi meneruskan agenda pembangunan negara dan membela nasib rakyat. Beliau yang juga pengerusi BN Sabah berucap demikian dalam program Ramah Mesra Rakyat di PPR Gum-Gum Batu 16 Sandakan. Rakyat Sabah perlu terus menyokong Kerajaan Gabungan Rakyat Sabah Barisan Nasional GRSBN demi mengekalkan kesejahteraan, keamanan dan kestabilan negeri yang dinikmati rakyat ketika ini. Pemerintahan GRSBN juga perlu dikekalkan kerana telah terbukti mampu memenuhi keperluan rakyat melalui perancangan yang telah dilakukan. Menurut pembantu menteri kepada Ketua Menteri Datuk Nizam Abu Bakar Titingan, antara perancangan tersebut ialah 7 Sabah Maju Jaya SMJ dan Pelan Pembangunan SMJ yang mula menampakkan pelbagai kejayaan terutama dalam sektor pertanian dan perindustrian. Kita juga telah memberi penjelasan tentang dasar-dasar kerajaan negeri yang ada pada arah ini supaya sokongan yang padu daripada rakyat itu adalah amat penting bagi memastikan negeri kita ini sentiasa bergerak ke hadapan. Datuk Nizam yang juga ADUN APAS ditemui dalam Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di Balong Tawau. Dalam majlis ini, 40 kemah sumbangan pejabat ADUN APAS turut disampaikan kepada peniaga di Taman Sawit Balong. Berbaki 3 hari lagi, kempen pilihan raya umum ke-15 PRU15, calon yang bertanding terus giat mendekati penduduk setempat. Tidak ketinggalan calon Perikatan Nasional Parlimen Beluran, Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi yang memanfaatkan tempoh berkempen dengan mengadakan tinjauan mesra di Kampung Dalamas Paitan. Ketika ditemui media, Datuk Ronald yang juga penyandang kerusi parlimen tersebut berkata, kempen beliau setakat ini berjalan lancar. Katanya rakyat di Beluran termasuk di luar bandar sentiasa mengikuti perkembangan politik semasa dan akan menggunakan hak demokrasi mereka dalam memilih calon terbaik bagi mewakili suara dan aspirasi mereka untuk tempoh 5 tahun akan datang. Saya akan terus sandarkan kepada rekod lama saya di kawasan Parlimen Beluran ini. Saya yakin pengundi-pengundi melihat, merasai perubahan-perubahan yang sedang berlaku yang diusahakan oleh ahli parlimen mereka melalui kementerian-kementerian tertentu, jabatan-jabatan tertentu, malah 2 tahun yang kebelakang ini melalui kementerian khusus iaitu Kementerian Pertanian dan Industri Makanan. Sementara itu di Nabawan, calon Barisan Nasional Parlimen Pensiangan, Dato' Arthur Joseph Kurup, terus mendekati pengundi muda dengan menyaksikan perlawanan bola sepak separuh akhir Piala Malaysia. Sabah FC menentang Johor FC semalam bersama-sama lebih 1,000 penduduk sempena program Santai Anak Muda Pensiangan.
Dalam program ini saya rasa sangat sangat senang hati sebab saya nampak perpaduan di daerah Nabawan di mana orang yang terdiri daripada pelbagai lapisan masyarakat telah berkumpul di sini untuk sama-sama menyaksikan tayangan skrin besar untuk kita memberikan sokongan. Program ini turut dimeriahkan dengan penampilan artis tempatan Sabah. Kira-kira 53% daripada keluasan tanah Sabah adalah hutan simpan kekal dan kawasan dilindungi. Angka itu melangkaui ketetapan Deklarasi Langkawi 1989 untuk mengekalkan sekurang-kurangnya 50% daripada keluasan tanah negara sebagai hutan semula jadi. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata kawasan tersebut menyediakan habitat untuk pelbagai spesies. Selain menjadi zon penampan yang menghalang penebangan hutan di samping bertindak sebagai koridor hijau yang membolehkan pelbagai spesies berhijrah merentasi landscape, penting untuk kelangsungan hidup mereka. Beliau berucap dalam majlis makan malam sempena perasmian 4th International Conference in Agroforestry 2022, ICAF 2022 di Kota Kinabalu. Teks ucapan beliau dibacakan Ketua Konservator Hutan Jabatan Perhutanan Sabah, Datuk Frederick Kugan. Dalam pada itu, Datuk Haji Ji berharap peserta ICAF 2022 akan menggunakan sepenuhnya persidangan ini, bukan sahaja untuk berkongsi hasil penyelidikan mereka, malah meningkatkan rangkaian penyelidikan di dalam dan luar negara bagi menjadikan agroforestry di rantau ini berjaya dan mampan. Kepelbagaian produk pelancongan di Tuaran menyerlahkan potensi daerah itu sebagai hub pelancongan di Sabah. Selain membantu meningkatkan hasil ekonomi negeri melalui sektor pelancongan, pembukaan lebih banyak kawasan pelancongan secara tidak langsung mampu menjadi sumber pendapatan penduduk setempat. Pembantu Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar, Datuk Johniston Bangkuai berkata, tarikan pelancongan yang ada di kawasan itu boleh dikomersilkan di samping mempamerkan keunikan budaya masyarakat kepada pelancong asing. I really think we can develop that area into a high-end, a prime tourist destination dengan kecantikan yang ada itu. It's a fisherman punya village. We can transform it into something yang akan apa itu pelancong dari luar negara akan tertarik karena it's different. You know, the community sana itu juga mereka mempunyai budaya mereka masing-masing dan sebagainya. Datuk Johniston menyatakannya kepada RTM selepas melancarkan bangunan Pusat Informasi Pelancongan Kiulu di Pekan Kiulu. Dalam pada itu, beliau yakin adanya pusat informasi seumpama mampu merancakkan lagi aktiviti pelancongan daerah berkenaan. Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK akan terus memperkasa program Kebun Komuniti Bandaraya Kota Kinabalu yang mula dibangunkan April lalu. Mayor Bandaraya Kota Kinabalu, Datuk Norliza Awang Alip berkata program tersebut turut mendapat kerjasama Jabatan Pertanian dan Fakulti Pertanian Lestari Universiti Malaysia Sabah. Objektif adalah sebagai salah satu kita untuk menerapkan ciri-ciri kehijauan dan juga usaha menangani masalah food crisis yang semakin melanda dunia lah. Mengukuhkan lagi ukhuwah antara masyarakat. Empat komuniti sebagai komuniti perintis lah. Ianya adalah di bawah dasar kebun bandar, dasar kebun komuniti negara. Kami sebagai PBT meneruskanlah hasrat kerja ini dengan membentuk program kebun bandar komuniti di PBT masing-masing lah. Hati memang ingin berkebun lah kerana bercucuk tanam apa kan. Inilah masalah kami orang. Oleh kerana di BKK sangat they are very accommodative. They provide land for us. We are so thankful that we have that wonderful piece of land. Mereka ditemui RTM selepas lawatan ke kebun herba dan set hidroponik serta menuai salad hidroponik di nursery di BKK Kota Kinabalu. Komuniti sekitar Bandaraya Kota Kinabalu yang ingin menyertai program ini boleh memohon melalui DBKK. Sekian berita dari Negeri di Bawah Bayu. Seterusnya kita kembali ke Angkasa Puri bersama Dia. Teruskan. Baik, terima kasih Rita. Langsung dari Sabah.
Baik, kita ke perkembangan bola sepak. Pemain sayap sensasi Arif Aiman Muhammad Hanafi muncul wira Johor Darul Takzim JDT apabila meledak gol kemenangan pasukannya menewaskan Sabah FC 1-0 pada separuh akhir pertama Piala Malaysia di Stadium Likas malam tadi. Pertemuan itu turut berlangsung dalam suasana panas selepas pengadil terpaksa melayangkan 11 kad kuning serta 1 kad merah. Jaringan tunggal itu dihasilkan pada babak pertama sekaligus menyaksikan JDT pulang dengan bekalan tipis bagi aksi timbal balik di Stadium Sultan Ibrahim Ahad ini. Juara Liga Super 9 kali itu berkunjung ke Kota Kinabalu dengan misi memburu kemenangan bagi mencerahkan peluang ke final dan menebus kekecewaan muncul naib juara musim lalu. Penyerang prolifik Bergson Da Silva terlebih dahulu memberi amaran menerusi rembatan jarak jauh pada minit ketiga disusuli percubaan Arif Aiman pada minit ke-15. Sabah yang dibimbing Dato' Ong Kim Swee turut memiliki peluang pada minit ke-18 namun tandukan pemain import Taisu Park tersasar ke palang gol. JDT akhirnya memecah kebuntuan pada minit ke-34 menerusi jaringan Arif Aiman yang bijak melepasi pertahanan Sabah sebelum melepaskan rembatan ke gawang Sang Badak. Finalis edisi 2021 itu berpeluang menambah jaringan di babak kedua namun sepakan penalti Bergson pada minit ke-59 gagal disempurnakan dengan baik. Situasi panas turut tercetus beberapa kali di atas padang sekaligus memaksa pengadil melayangkan 11 kad kuning termasuk insiden pertengahan pertahanan tengah JDT. Muhammad Feruz Baharudin diperintah keluar padang kerana mengutip kad kuning kedua. Kelebihan itu bagaimanapun gagal dimanfaatkan oleh Sabah yang akhirnya terpaksa akur dengan kekalahan 0-1 di laman sendiri. Tempoh mencabar sewaktu pandemik COVID-19 lalu memaksa aktiviti perniagaan mula beralih kepada jualan dan pemasaran produk secara dalam talian. Bagi usahawan di kawasan Jili, peluang berniaga secara dalam talian ini direbut sebaiknya bagi meneruskan kelangsungan hidup. Kita ikuti laporan disediakan wartawan Atika Makhtar. Nur Aini Ahmad, pengusaha pizza Jangok Mek Ani, memulakan perniagaan 6 tahun lalu namun terpaksa akur untuk beralih memasarkan produk secara dalam talian sejak 3 tahun lalu apabila negara berada dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Kuasa media sosial membolehkan pizzanya dikenali serata Kelantan dan mendapat tempahan luar jangka. Bantuan kerajaan seperti Geran Khas Prihatin serta bimbingan latihan daripada program Empower Jeli Anjuran Wilayah Ekonomi Pantai Timur ECER membantu beliau meningkatkan jenama produknya sebagai pengusaha pizza Bumi Putra. Kini beliau yang memiliki 45 pekerja bangga dengan menu pizza yang mencecah hampir 10 jenis kesemuanya. Bangunkan di Jeli ni saya tengok tak ada lagi kedai pizza Bumi Putra lah. Saya banyak berniaga dalam FB page, TikTok, Instagram dan alhamdulillah ada mendapat GKP semasa COVID, dapat melegakanlah semua peniaga-peniaga di sini. Perubahan corak perniagaan ke platform dalam talian turut diakui Hamdan Ali yang mengusahakan tudung jenama Liz Dania. Tempoh PKP yang sukar menjadikannya menggunakan semaksimum mungkin akses internet. Rangkaian jualan seperti Facebook, Instagram serta Shopee membantu perniagaan tudungnya terkenal termasuk hingga ke Brunei dan Singapura. So, saya kata kalau di Kelantan, saya agak nanah juga lah masa tu ni. Dekat Kelantan ni kan, peluang kerja tu susah sikit kan. So, kita buat online. So, alhamdulillah juga lah sebab saya rasa sebab kerja AWI banyak bantu ya masa tu. Dengan adanya duit tu, orang beli. So, orang macam scroll-scroll shopping online. GKP tu sebenarnya banyak membantu juga lah masa tu ni. Gapa ni untuk kita buat beli stok apa semua. Moral tu saya rasa benda paling penting lah untuk saya masa tu. Yelah, nak bayar sewa, bayar kereta. Masih banyak benda. So, kerja AWI bagi nebulan tu alhamdulillah. Bagi pengusaha Aliza Bakery pula, bantuan kerajaan yang terima serta bimbingan program daripada Empower Jeli membantu meningkatkan jualan. Pelbagai jenis kek ditawarkan termasuk membuka vendor jualan bagi membantu penduduk Jeli menjana pendapatan. Alhamdulillah, cukup. Bantuan GKP sangat membantu untuk saya. Masa tu saya mixer saya rosak. Dengan bantuan yang masuk, saya kata, ada duit masuk GKP. Saya beli mixer pertama, mixer saya kata rosak tu. Dengan bantuan GKP ni, saya nak biar you nampak.
Terdahulu, program My Digital dilancarkan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi Datuk Seri Mustafa Mohamad bagi memperkasakan ekonomi digital dalam membantu usahawan bangkit kembali. Dan setakat ini, lebih 800,000 PMKS berjaya dilatih khususnya dalam meningkatkan kemahiran perniagaan online. Atika Maktar, RTM. Sambutan ulang tahun ke-59 Kelantan FM hari ini meriah dengan penganjuran pelbagai program menarik. Penyelia siaran Kelantan FM Sumardi Hamad ataupun Muhammad berkata sambutan ini juga bagi merapatkan hubungan di antara kakitangan Kelantan FM di samping memainkan peranan pentingnya radio kepada masyarakat. Menurutnya lagi, program sosial korporat CSR Kelantan FM Ambil Peduli juga akan diteruskan dengan menyantuni pendengar setia radio nombor 1 masyarakat di Kelantan dan penggiat seni di negeri itu yang ditimpa musibah. Seperti mana kita sedia maklum, sambutan 59 tahun Kelantan FM pada hari ini dia agak rapat sikit dengan pilihan raya PRU ke-15. Namun walaupun macam mana pun, kami di Kelantan FM menyediakan program-program seperti drama sempena hari Kelantan FM ni. Dan di samping itu juga kami tidak lupa untuk kata membuat program-program lain. Beliau berkata demikian di Jabatan Penyiaran Kelantan Wakaf Cik Yeh, Kota Baru. RM1.3 juta diperuntuk bagi membina tapak khas mengendalikan upacara kematian masyarakat India di Tanjung Langsat, Johor Bahru yang dijangka siap dalam tempoh 2 tahun. Menteri Besar Johor, Dato' On Hafiz Ghazi berkata projek tersebut akan memanfaatkan komuniti India di Masai dan Pasir Gudang secara tidak langsung menyelesaikan isu lebih 20 tahun. Kerja pembinaan projek tersebut akan dimulakan dalam masa terdekat selepas tender projek dikeluarkan Majlis Bandaraya Pasir Gudang. Menurutnya, faktor pertukaran kerajaan pada 2018 memainkan peranan penting terhadap penangguhan projek tersebut. Kita meneruskan supaya orang Hindu, orang India di kawasan Johor ini terus terbela. Inilah cara kita di peringkat Barisan Nasional memimpin, di mana bila kita bantu, kita tak kira warna kulit maupun agama, kita bantu semua bangsa Johor yang memerlukan bantuan. Beliau berkata demikian semasa melawat tapak projek tersebut di Tanjung Langsat, Johor Bahru. Hampir 12,000 sumber manusia pelbagai agensi digerakkan di Johor bagi berdepan sebarang kemungkinan ketika hari mengundi dan bencana seperti banjir. Jelas pengarah Majlis Keselamatan Negeri Johor, Muhammad Tarmizi Dan, jawatan kuasa terlibat telah bersidang dan pihaknya menyelaras dasar dan juga arah tuju berkaitan keselamatan negara. Kita telah melaksanakan latihan amal berkaitan dengan pengurusan ataupun kawalan keteraman awam. Peringkat negeri Johor ini kita telah adakan di beberapa daerah untuk memastikan kesiapsiagaan semua agensi-agensi ataupun pasukan keselamatan di negeri kita ini ataupun negeri Johor ini dalam menghadapi sekiranya berlaku situasi kawalan keteraman awam di negeri Johor. Proses ini juga membantu semua agensi di lapangan merangka strategi serta langkah-langkah pemulihan jangka pendek dan panjang untuk mengekalkan ketenteraman awam. Beliau ditemui selepas temubual di Konti Johor FM. Melaka memperuntukkan RM1.1 juta bagi menjaga kebajikan 1,200 nelayan yang mendaftar di negeri itu. Esko Kanan Pelaburan Perindustrian Pembangunan Usahawan dan Koperasi Negeri, Datuk Seri Abrauf Yusof berkata, ia termasuk bayaran insentif sara hidup secara one-off sebanyak RM250. Di Masjid Tanah sahaja, seramai 327 nelayan berdaftar menerima manfaat berkenaan. Keperhatian kerajaan negeri adalah merupakan satu langkah yang terbaik kerana negeri Melaka dipahamkan mempunyai tabung ini khusus untuk nelayan, membantu nelayan dan memberi mereka insentif secara berkala pada setiap
4 kali setahun. Ini adalah salah satu langkah kita memberikan one off dulu, kemudian kita tidak menggalakkan nelayan untuk mengambil risiko sewaktu musim terkujur ini untuk keluar ke laut. Beliau berkata demikian selepas program penyampaian bayaran insentif sara hidup kepada nelayan di Kompleks Japerun Tangga Bidara. Lebih 19,000 anggota rela seluruh negara sedia digerakkan bagi membantu pasukan keselamatan lain dalam memastikan tahap keselamatan di pusat mengundi terkawal Sabtu ini. Bantuan termasuk kawalan perimeter dan lalu lintas di lokasi terlibat. Pihak PDRM Bukit Aman telah pun menyatakan keperluan bantuan sumber manusia di peringkat rela sendiri untuk membantu segenap aspek, yang mana ada tugas-tugas yang akan diberikan kepada rela yang tidak kritikal bagi membolehkan pasukan PDRM berfokus kepada tugas utama, yang mana elemen keselamatan ini menjadi tunjang utama dalam penugasan pada kali ini. Di samping itu, bagi menghadapi musim tengkujur, rela menubuhkan pasukan khas bagi membantu memindahkan penduduk terjejas ke pusat pemindahan sementara. Rondaan pemantauan dan keselamatan bencana telah digerakkan sejak 15 Oktober lalu melibatkan lebih 4,000 pegawai dan anggota rela di seluruh negara di lokasi berpotensi banjir. Pengusaha Eko Pelancongan Tasik Widuri mahu kerajaan negeri dan pihak berkuasa tempatan memberi fokus kepada pembangunan kawasan Eko Pelancongan di Hulu Selangor. Kawasan Tasik Widuri juga didakwa menghadapi masalah bekalan elektrik dan air sejak beroperasi beberapa tahun lalu. Untuk kawasan sini, saya menghadapi beberapa masalah lah. Yang utamanya bekalan elektrik dan air lah. Kalau dapat diselesaikan, saya berbesar hatilah. Ia juga menyukarkan peniaga di tepi tasik tersebut. Calon Barisan Nasional Hulu Selangor, Datuk Timohan yang melawat lokasi berkenaan bersedia membantu pengusaha Eko Pelancongan yang menghadapi masalah. Tasik Widuri merupakan sebuah tasik semula jadi yang terbesar di Hulu Selangor. Pertembungan separuh akhir Piala Malaysia 2022 antara Selangor FC dan Terengganu FC umpama bertemu buku dengan ruas, walaupun skuad Sang Penyu memenangi kedua-dua pertemuan dalam kempen Liga Super musim ini. Demikian pandangan Ketua Jurulatih Kuching City FC Irfan Bakti Abu Salim menjelang aksi pertama dua gergasi tanah air itu di Stadium MBPJ malam nanti. Bagaimanapun, Irfan menyifatkan dua kemenangan naib juara Liga Super itu tidak lagi bermakna kerana Piala Malaysia merupakan pentas saingan berbeza berbanding Liga. Malah jelasnya, The Red Giants juga menunjukkan peningkatan positif di bawah kendalian Tan Cheng Ho dengan masih belum tewas dalam 8 perlawanan. Beliau berkata sejak bekas pengendali skuad Harimau Malaya itu membimbing Selangor pada September lepas, prestasi dan corak permainan juara Piala Malaysia 33 kali itu menunjukkan kemajuan dalam setiap perlawanan. Bagaimanapun, Irfan mengakui Selangor akan menempuh laluan sukar kerana Terengganu sebuah pasukan konsisten dengan keputusan positif selain memiliki kelebihan tersendiri. Baik saudara, berita wilayah berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my. Yang sahih di RTM, #MyPRU15. Assalamualaikum, salam keluarga Malaysia.